program sesi padanan perniagaan sempena Jelajah Halal Malaysia JHM dianjur bagi memperkasa penglibatan industri kecil dan sederhana IKS tempatan. Selain membuka peluang daya saing, usaha itu dapat meningkatkan nilai jualan usahawan IKS. Ketua Pegawai Eksekutif Halal Development Corporation HDC Hairul Harifin Sahari berkata sebanyak 30 buah syarikat menyertai program tersebut. Pada hari ini sahaja, saya rasa kita telah melibatkan lebih 30 usahawan di sekitar Pantai Timur ni untuk masuk ke dalam program kita, dan insyaAllah pada 18 hari bulan nanti HDC akan bersama JAKIM kami akan mengelola satu program yang dipanggil Jelajah Halal Malaysia. Kelantan merupakan destinasi pertama untuk tahun ini dan Kelantan merupakan negeri yang keempat lah yang kita jelajah. Hairul berkata keutamaan akan diberikan kepada IKS yang telah memperoleh sijil halal atau sedang dalam proses untuk memperoleh sijil halal serta yang berminat untuk mendapatkan sijil halal untuk produk mereka. Ia tidak terhad kepada produk makanan dan minuman, bahan ramuan dan kosmetik. Baik, paparan itu mengakhiri berita tengah malam. Saya Muhammad Chin Asami, selamat malam dan salam Malaysia Madani.